SM terus berdepan tekanan. Kali ini giliran Persatuan Sepak Takraw Selangor PSS mengumumkan menarik diri daripada badan induk tersebut berkuat kuasa serta-merta sekaligus mengikut jejak Kelantan dan Johor. Menurut Presiden PSS, Datuk Markiman Kobiran, tindakan itu rentetan daripada kemelut yang melanda badan induk berkenaan selepas Persekutuan Sepak Takraw Asia, ASTAF, menggantung sementara PSM. Okey, Tok Mat dah selesai. PSM? PSM ini bukan milik individu. Dia adalah milik badan gabungan negeri-negeri dan badan-badan gabungan lain. Kita nak tahu apa yang mereka lakukan. Tapi malangnya, Timbalan Presiden yang sepatutnya memangku tugas, Setiausaha Agung yang sepatutnya mengambil langkah-langkah pentadbiran, pengurusan, tak melakukan apa-apa. Dalam masa sama, Datuk Markiman turut meluahkan kekecewaan terhadap PSM yang gagal memberi jaminan masa depan sukan berkenaan. Beliau turut menjangkakan lebih banyak ahli gabungan akan mengikut jejak langkah mereka untuk keluar daripada PSM selepas sambutan Aidilfitri nanti.